Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada malam ni kita cuba baca sikit Saruh bagi matang Jauh Aratu tauhid Kanga al-Imam Syed Ibrahim al -Qawani. ya? Matang Jauh tauhid Kanga Imam Syekh Ibrahim Al-Qawni Ditajmohkan oleh orang Melayu yang tak tahu duduk mana Katanya duduk Sulawesi tapi tak tahu nama Orang tajmoh kita ni Nah, eh? ha, gitu. tu zaman dulu ulama yang warok ni, dia tak berguna nama dia pun. Faham tak? Dia kan buku, tak buah nama dia dia. Ha, gitu. Ulama yang warok ni. <tuh -tuh> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi Ba'adu Kemudian daripada itu Maka inilah suatu syarah yang latif Atas muktasar Jawatu Tauhid namanya Bagi Syekh yang fadli lagi alim Ibrahim Al-Qani Nurullahu Dorihah Dorihah ke bunyi Ini salah, salah sebut yang berarti Berkat petarak ni pandai lah sikit eh? Mana uh, yang latif Latif mana pula? Lembuk Atah muktasar jauh tauhid rikasan jauh tauhid ya dan ku nama akan saruh aku idul akor idul iman dalam saruh tak jauh tauhid halnya ku ibaratkan dengan bahasa jawi supaya mudah bagi orang yang mubtadi dalam agama mandi dia tajmah kita ni daripada arab ke jawi untuk mudahkan orang Mubtadi Mubtadi orang baru belajar agama lah Untuk belajar buat akidah ni Dan ku pohonkan kepada Allah Ta'ala Taufik Dalam sempenanya Dengan hormat penghulu kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka terseh Rahimallahu Alaihi Kemudian pengarang ni Yang petajmah ni Dia mohon kepada Allah Ta'ala Taufik Ya yeah? Supaya dapat Sempenakan Tajmah ni dengan baik minta pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itulah kaedah ulama dulu kala ya eh? yang tawaduk yang rendah diri sentiasa mohon pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala dia tak ada kemegahan kat diri dia orang sentiasa rendah diri <coughs> jadi kita masuk pada pembelajaran kita Bismillahirrahmanirrahim Ulama dulu kala dia hurai berkata bismillahirrahmanirrahim dia buat hurayang, ya yakni kumuli'i dengan berkat asma Allah Ta'ala yang boleh nagrahi akan hambanya lagi yang boleh nikmat akan dia mana penggal kita ni ni mula dengan bismillahirrahmanirrahim itu makna tu je sebenarnya eh? dan mana bismillah itu kemuliaan Allah Makna bismillah itu kemuliaan Allah, arti Allah itu. Makna bismillah tu ada kemuliaan Allah, dia tajmah gitu. Kalau kita bismillah tu dengan nama Allah lah. Ne? Neh, kita tajmah bismillah dengan nama Allah. Tapi sini dia cerita kemuliaan Allah. Bismillah tu makna dia kemuliaan Allah, dia tajmah gitu. Tak apalah. Kita. Dan arti Allah, arti Allah tu maksud apa? Arti Allah ini Zat wajibal wujud. Zat yang wajib ada. Istilahnya eh? Istilah zat wajibal wujud. Zat yang wajib ada. Ada kita macam mana? Ada kita tak wajib. Ada kita harus. Harus ada, harus tak ada. Dulu kita tak ada. Lepas tu kita ada, lepas tu tak ada pula. Jadi ada kita tu tak tak kekal. Ha? Eh? Zat Allah Ta'ala saya yang wajibal wujud. Itu yang bersifat kamalak. Apa mana bersifat kamalak? Adik. Mana Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Kamalak. Sifat sempurna Allah Ta'ala banyak mana? Sifat sempurna Allah Ta'ala tak terhitung, tak terkira banyaknya. Tapi yang wajib kita percaya, wajib bukan wajib percaya, wajib kita fahami, kita pelajari 20 sifat. Ha? Eh? Tapi pada asalnya sifat Allah Ta'ala banyak. Ha? Eh? Bukan 20 je lebih pada tu. Mana segala sifat yang menunjukkan kesempurnaan itulah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Maha suci daripada sifat naqais. Naqais mana sifat yang kekurangan. Ya. Mana Allah Taala tak bersifat dengan sifat kekurangan. Sifat kurang ni banyak juga. Ya bukan sifat mustahil tu hak kita wajib belajar 20 ke kan tapi dia lebih pada tu lagi dan mana ar-rahman tadi nak tadi makna bismillah Pengarang buat mana kemuliaan Allah sekarang mana ar-rahman ar-rahman itu bersifat murah yang yang memberi rezeki kepada hamba-Nya yang ta, yang tiada ihtis mana perkara ni katanya Alif, Mim. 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 Haa. Haa min, ha, so, alif, ro. Mana berat? Ha? Jauh? In hisor. In hisor lah bersebut eh. Alif, min, ha, so, alif, ro. Alif. Mim. Ha. So, ha. Ha. Ha, ha, ha. So Ali so'alah So Ali Ro. bersebut dah. Eh? Ma maksudnya Allah Taala murah Allah Taala tak ada sekatan, tak ada batasan. Ya. Yeah? Tak ada batasan. Mana Allah Taala murah Allah Taala tadi, Allah Taala beri rezeki pada semua makhluk dia. Orang beriman kafir, binatang apa semua Allah Taala bagi rezeki belaka. Batuk murahnya Allah Subhanahu yeah? Taala. Ya. Allah Ta'ala yang maha pemurah tu Ar-Rahman ya mana Ar-Rahman yeah? Ar ni meliputi semua makhluk berbeza dengan Ar-Rahim Ar-Rahim tu mana apa iaitu yang beri nikmat akan hambanya tu Ar Rahim tu mana kasih sayang ya yeah? tak cuma kasih sayang lah deh. Rahim kan? Lah. kasih sayang tu khusus pada orang beriman saja. ya yeah? bukan pada orang kafir syahadat, sunat membaca bismillah baca bismillah ni sunat ya yeah? atau Alhamdulillah atau berzikir dalam tiap-tiap perbuatan yang tiada haram dan tiada makruh kerana sabda Nabi SAW bermula tiap-tiap perbuatan yang tiada makruh dan tiada haram halnya, tiada dimulai dengan bismillah atau Alhamdulillah maka iaitu kurang berkatnya mana dia ada setiap perbuatan sunat dimulakan bismillah atau alhamdulillah atau zikir. Ya. Yang pertama bismillah. Bismillah umum seluruh benda lah, ya. Segala perbuatan yang molek yang tak haram tak makruh sunat baca bismillah. Alhamdulillah ni biasa disunatkan masa mana? Mas ha? Di, diwajibkan masa baca khutbah. Hendak dimulakan alhamdulillah. Begitu. Eh? Hmm. Kemudian apa, apa, uh, tak apa terdengar juga terbaca dia kata kalau nak semayang tu tak boleh lebih sembilah pun tak apa faham? Hmm. pasal apa? pasal apa? bukan pasal kita mula Allah Allahu Akbar Alhamdulillah subhanallah wallahu akbar. Tu zikir Allah Taala tu. Mana tak mula bismillah pun tak apa. Kalau mula lagi baik. Neh. Kalau mula bismillah lagi baik. Tapi tak mula pun tak apa. Cukup dengan Allahu akbar lalu. Ada pun hukum orang membaca bismillah itu iaitu empat perkara. Hukum baca bismillah jatuh pada empat hukum. Empat perkara. Pertama wajib. Bila wajib baca bismillah? Bila wajib baca bismillah? Hukum baca bismillah ni pak. Ya, yang pertama wajib. Bukan baca patiha. Baca patiha dalam semayang. Ha? Uh, baca patiha dalam semayang. Baca patiha luar tak apa tak bismillah pun. disunat sunat je. Tapi wajib baca patiha dalam semayang. Wajib baca bismillah. Lih? Eh, satu. Yang kedua sunat. Sunat ni bila berasa Selagi buat benda yang diharuhkan oleh sarong ketiga makruh makruh ni jatuh makruh kalau kita buat benda yang dimakruhkan oleh sarong, contohlah kita isyak wakau kita bismillah, itu makruh lah yang keempat haram haram kalau giminu agau dicuri, baca bismillah buka pintu rumah orang, haram lah eh? ha, begitu, jadi ne, bismillah ni jatuh atas bismillah pak hukum wajib, sunat lagi tadi, makruh haram ha. maka tersih rahimahullah alaih alhamdulillah yakni tiap-tiap sifat uluhiyah lagi kamal itu tentu bagi Allah SWT syahadah puji itu dibagi pula atas dua bahagi ni eh uh, pengangan kita ni dia mula dengan bismillah dan alhamdulillah faham jadi ulama ni menghuraikan makna bismillah alhamdulillah tu mendapa eh al mana segala sifat kamala tu hak Allah taala eh alhamdulillah ni kalau tajmah, segala puji bagi Allah lah Allah taala yang bersifat dengan segala sifat kamala sahada ada pun puji itu dibahagi pula atas dua bahagi ni cara ulama dihurai benda gini eh? nampak kita nak biar kita nampak bayangan cara ulama hurai benda macam ni Alhamdulillah tu puji tadi dibagi pada dua bahagi pertama puji yang kodim ya? Eh? pandang puji yang kodim puji yang kodim puji apa? bukan puji puji yang kodim mana puji Allah Ta'ala eh? Puji yang kodim, puji Allah Ta'ala. Dan iaitu dua bahagi. Ha, puji yang kodim, dua bahagi. Puji yang kodim kepada yang kodim. Puji yang kodim kepada yang kodim. Mana puji Allah Ta'ala kepada pada diri dia sendiri. Eh? Ha? Itu puji yang kodim kepada yang kodim. Dan yang kedua, puji yang kodim kepada yang baru. Puji yang kodim kepada yang baru. Puji Allah Ta'ala kepada Rasulullah. Nah, eh? Ha. Tak apa. Walaupun benda ni kadang kita nampak barang tak mustahak mana. Tapi biar ada dalam ilmu kita tahu. Ada dalam perbahasan ulama. Ada benda, benda macam ni ada. Nah, eh? Dan tahu ada tak apa dah. Kau pernah dengar ada benda ni? Adik pernah dengar ni? Pernah dengar ada benda ni? Benda kita bincang ni lah iya ke? Hmm. Biarlah kita ulang balik dah. Dan kedua, puji yang baru. Yang pertama, puji yang kodim. Puji Allah Ta'ala. Yang kedua, puji yang baru. Puji yang baru, puji makhluk. Ya? Ha. Dan iaitu, bagi pada dua pulau Yang pertama, puji yang baru kepada yang kodim. Puji yang baru kepada yang kodim, Puji ma manusia kepada Allah SWT. Eh? Puji yang baru pada koding, Alhamdulillah. Kita puji kepada Allah Ta'ala. Okey? Dan yang kedua, puji yang baru kepada yang baru. Puji yang baru kepada yang baru. Mana apa? Mana puji manusia kepada manusia. Eh? Jadi, bagian pujian bagi pada pak, ada pak lah. Eh? Hmm. Maka kata Syekh Rahimahullah Alayhi ala salatihi yang ni tiada puji itu tentu bagi Allah Ta'ala atas rahmat Allah Ta'ala ni uh, tajmuh berbeza sikit mana segala bentuk pujian tadi pada asas kembali pada Allah Ta'ala belaka hak pak-pak pujian ke kembali pada Allah Ta'ala eh? asas dia begitu jadi uh, apabila kita dipuji puji Allah sedaknya masuk kita kembali puji kepada Allah Ta'ala jangan kita sipang kita Yeah? Jangan simpan pujian antara diri kita. Yeah? Atau pujian kepada Allah Ta'ala. Pasal segala puji tu kembali kepada Allah Ta'ala. Kita masuk sedak tu pasal apa? Dengan izin Allah Ta'ala. Baru jadi masuk sedak. Kau silap sikat je hangik. Hilang sedak tau. Ha. Kalau silap sikat, jadi tawa hebat. Tak sedak tau. Jadi, sedak tadi berlaku dengan izin Allah Ta'ala. Biiznillah. Jadi, kita kembali pujian tadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sekali-kali simpang pujian dalam diri kita. Orang kata kita baik, orang kata kita pandai sedap masuk, orang kata kita cakap pandai orang kata kita cerdik semua pujian tu kita hantar kepada Allah Ta'ala je sifat kita sifat kita jadi punah. ne? Eh? kalau kita ambil pujian tu letak diri kita jadi punah, jadi sombong angkuh dan takabur Syahdah dibagi pula puji itu Atas empat bagi. Pertama, puji lawi namanya dan iaitu memuji kepada Allah Ta'ala dengan lidahnya sebab mukabalah dengan nekmat atau tiada mukabalah dengan nekmat. Maka iaitu puji lawi namanya. Dan kedua, puji istilahi namanya dan iaitu memuji akan Allah Ta'ala sebab memberi nekmat Allah Ta'ala atau lainnya sama jua, sama jua memuji dengan lidah atau dengan jawarah atau dengan hati. Maka iaitu puji istilahi namanya. Dan yang ketiga puji syukur yang lawi namanya. Dan iaitu bersama dengan puji yang istilahi atas kata seorang ulama radhiyallahu anhu. Dan keempat puji syukur yang istilahi dan iaitu memerintahkan barang nikmat Allah Ta'ala yang telah dikuniakan oleh Allah Ta'ala kepadanya seperti nikmat mata dan lidah dan telinga dan akal dan fikir dan jawarih dan barang sebagainya diperintahkan kepada keredaan Allah SWT maka iaitu puji syukur istilahi namanya ok adik kakak faham ke tak? Pasal bahasa rasa abang sendiri pun tak berapa nak faham sangat ni. Tapi biarlah abang cuba cerita kat setakat mana yang abang boleh. Ya. Jadi, jadi yang pertama tadi, Puji Larwi namanya. Puji Larwi tu ada muji Allah Ta'ala dengan lidah. Itu Puji Larwi. Sebab mukabalah dengan nekmat, sama ada dia bertemu dengan nekmat atau dia dapat nekmat. Atau tiada mukabalah dengan nekmat ataupun dia tak dapat nikmat tapi tak puji Allah Subhanahu taala contoh kita puji alhamdulillah itu di, di ke, puji lagwi yang keduanya puji istilahi puji istilahi ini puji Allah taala dengan sebab dapat nikmat sama ada puji itu dengan lidah atau puji dan jawareh. Jawareh ni mana puji dan anggota, anggota badan. Dan atau dengan hati. Itu puji istilahi. Yang ketiga tadi, puji syukur yang lawi. Puji syukur yang lawi ni sama juga puji kerana dapat nekmat. Jadi semula mak kata dia sama dengan puji istilahi. Benda yang hampir serupa je lah. Yang keempatnya puji syukri syukur istilahi. Puji syukur istilahi ini bila mana kita guna anggota yang Allah Ta'ala bagi. Nikmat yang Allah Ta'ala bagi pada kita ni seperti nikmat apa? Nikmat mata, nikmat lidah, nikmat telinga, nikmat akal atau nikmat apa saja untuk ta'ak pada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu dipanggil puji syukur istilahi. Okey, kita berhenti setakat tu sudah dah. Sekianlah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.